Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan salam sejahtera diucapkan kepada semua pendengar radio Malaysia Kedah FM dan juga yang terus menonton kami di Facebook Radio Malaysia Kedah FM dan juga di TikTok kami. Alhamdulillah. Dan kali ini kita dipertemukan lagi dalam program podcast Jom Ikut Sunnah, satu ruang santai tapi sarat dengan pengisian tentang amalan-amalan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yang boleh kita hayati dan amalkan dalam kehidupan seharian kita. Baiklah hadirin hadirat yang dirahmati Allah sekalian, bersama-sama kita dengan ini iaitu Tuan Syekh Muhammad Nazrul bin Ma Abdul Nasir, Mudir Zawiyah Nasriyah dan juga Fellow Nantua Ulama dan Intellectual da Yayasan Dakwah Islam da Malaysia Yatim yang akan menyentuh topik bersempena dengan tahun baru hijrah iaitu hijrah permulaan menuju kejayaan dunia dan juga akhirat. Assalamualaikum Tuan Syekh. Waalaikumsalam. Alhamdulillah. Saya Tuan Syekh. Alhamdulillah. Berjumpa kami dalam episod kali ini. Alhamdulillah. Ya, Alhamdulillah. Sihat Alhamdulillah, sihat. Alhamdulillah sihat saja. Okey baik dan juga kepada semua pendengar Radio Malaysia Gerak FM dan juga yang menonton kami secara podcast ketika ini yang mana untuk ketika ini kita nak tahu juga lah antara pusingan yang pertama mengetahui berkenaan dengan maksud hijrah dalam konteks kehidupan seorang Muslim dan mengapa maal hijrah dianggap sebagai titik permulaan untuk perubahan hidup insyaAllah. Jadi terus bersama dengan Tuan Tosheh Tafatal Mashkur. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirrabbilalamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil mursalin. Wa ala alihi wa sahbihi ajma'in amma ba'ud uh, Terima kasih kepada juga para ulama, dan seluruh para pendengar dan Radio para FM Bagi rancangan Jom Ikut Sunnah uh, Berkenaan dengan hijrah baginda Nabi para ulama, dan juga para ulama, dan juga para ulama, dan juga para sejarah yang besar dalam umat Nabi sallallahu alaihi wasallam. Jadi setiap umat kalau kita perhatikan punya tarikh permulaan bagi uh, pembangunan umat tersebut. Ya. Nasara, golongan Kristian uh, permulaan tarikh bagi mereka dimulakan dengan lahirnya Nabi Allah Isa alaihissalam. Maka disebut dengan tarikh miladi. Hmm. Dan uh, begitu juga dengan uh, setiap bangsa ada Titik permulaan yang mereka jadikan sebagai uh, permulaan dalam kehidupan mereka. Golongan Muslimun uh, melihat dan uh, mencari manakah titik permulaan tersebut. Mm. Ada yang pada mulanya ingin jadikan uh, tarikh lahirnya Nabi saw dilahirkan itu sebagai titik permulaan atau tarikh mulanya bagi umat Islam. Yeah. Atau sebahagian lagi mengatakan turunnya ayat uh, Al Quranul Karim. Jadi uh, bila mana dibincang dengan Saidina Umar Ibnu Al-Khattab radhiyallahu anhu beliau melihat bahawa titik permulaan kepada umat ini ialah dengan hijrahnya Nabi sallallahu alaihi wasallam tanpa menafikan keagungan dan kebesaran dua tarikh yang kita sebutkan sebelum ini iaitu tarikh miladir rasul dan juga tarikh nuzulil Quran kedua-dua tarikh ini agung cuma yang menjadi permulaan kepada umat Nabi saw dan permulaan kepada pembinaan pembangunan umat Nabi Muhammad adalah bermula dengan Hijrah. Karena itu kata ulama, uh, milad uh, Hijrah itu adalah miladul ummah. Hijrah itu adalah tarikh kelahirannya umat Nabi Muhammad saw. Karena itu tarikh Hijrah ini dipilih sebagai Uh, permulaan kepada tahun umat Nabi sallallahu alaihi wasallam. Jadi dikira dengan sebelum hijrah dan selepas hijrah adalah permulaan kepada dua proses pembangunan dan pembinaan umat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Dan itu bila uh, mana muslimun khususnya Sayyidina Umar dan para sahabat Nabi pada zaman beliau memilih tarikh tersebut sebagai tarikh pembinaan, tarikh permulaan bagi umat, maka Ianya kerana punya durus pengajian-pengajian dan juga uh, faedah yang besar untuk pembinaan bagi jiwa umat Nabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam yang nanti kita akan bahaskan pada uh, yang seterusnya insya-Allah taala InsyaAllah Baik kita berehat seketika Dan selepas ini kita akan kupas selanjut lagi Berkaitan dengan hijrah Pemulaan menuju kejayaan Dunia dan juga akhirat Jadi kepada semua yang menonton Dan juga mendengarkan kami Di frekuensi 97.5 Kita berehat seketika Terus bersama kami Dan selepas ini dalam Jom ikut sunnah Terima kasih kepada anda semua yang terus kekal lagi bersama dengan kami. Alhamdulillah. Jom ikut senah yang terus memberikan suatu ruangan yang hebat untuk anda mengetahui ilmu yang lebih lanjut lagi. Dan untuk kali ini kita bersama dengan bahagia Tuan Syekh Muhammad Nazro bin Abdul Nasir. Dan uh, juga ketika ini kita nak terus sambung berkaitan dengan hijrah permulaan menuju kejayaan dunia dan juga akhirat. Baik Tuan Syekh, uh, bagaimana peristiwa hijrah Rasulullah SAW menjadi inspirasi untuk kejayaan dunia dan juga akhirat? Nah, hmm. Uh, seperti mana kita sedia maklum, hijrah bagi nabi SAW alaihi wasallam kalau kita perhatikan dalam uh, al-Quran yeah. dan dalam hadis nabi SAW alaihi uh, wasallam, Allah subhanahu wa taala tidak menjelaskan kepada umat ini dan kepada Sayyidina rasul tentang tempat itu secara khusus. Dan dalam hadis juga disebutkan oleh nabi. ومن كانت هجرته الى الله ورسوله فهجرته الى الله ورسوله ومن كانت هجرته الى الدنيا يصيبها او امراه ينكهها فهجرته الى ما هاجر اليه. Jadi di sini jelas menunjukkan bahwa Allah tidak menyebutkan من هاجر الى المدينه فقط. لا Tapi من هاجر الى الله ورسوله. Dan dalam القران quran juga Allah Subhanahu wa ta'ala menyebut ومن يهاجر في سبيل الله. Tidak disebut ومن يهاجر الى المدينه. Jadi menunjukkan bahawa al-makaniyah tempat bukanlah menjadi tumpuan utama bagi penghijrahan yang dilakukan oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam dan para sahabat. Tanpa kita menidakkan dan kita menafikan keagungan bumi Madinah Al-Munawarah yang menjadi bumi yang kedua setelah Makkah Al-Mukarramah yang agung walaupun sebahagian ulama mengatakan bahawa bumi Madinah lebih afdal daripada bumi Makkah al-Mukarramah, aku hmm. khilaf di kalangan para ulama dalam masalah tersebut. Al Imam Malik memilih pandangan Madinah lebih afdal. Pada hmm. kulihan yang di diambil di daripada peristiwa hijrah ini ialah uh, bagaimana Allah Subhanahu wa taala menumpukan hijrah yang sebenar tadi adalah kepada Allah dan kepada Rasul. Hmm. Maksudnya seorang tadi ketika mana dia berhijrah dirinya kepada Allah dan Rasul. Dengan maksud bukan hanya menumpukan kepada tempat semata-mata Maka ini boleh diamalkan oleh seluruh umat Nabi SAW pada seluruh zaman ya. Karena kalau disuruh hanya hijrah ke Madinah sahaja yang afdal hmm. Ya naam kalau dalam sirah Maksudnya dengan peristiwa tersebut Tapi kalau ditumpukan hijrah yang sebenar ialah ke Madinah sahaja hmm. Maka uh, kalau orang tadi tidak berhijrah ke Madinah dan tidak tinggal di Madinah sama umpama dengannya maka mereka tidak dapat mengambil faedah hijrah tersebut. Ya. Dan Nabi sallallahu alaihi wasallam sebut dalam hadis ya. al-muhajiru man hajara manahallahu anhu. Dan Nabi sebelum hadisnya man al-muslimu man salimal muslimuna min lisanihi wa yadihi ya. al-muhajiru man hajara manahallahu anhu. Ya. Saya seorang muslim ialah yang lidah dan Uh, anggotanya men, apa ni man salima min lisanihi wa yadihi anggota tubuhnya tangannya dan lidahnya itu menjadi kesejahteraan kepada umat dan yang berhijrah kepada Allah itu ialah orang yang berhijrah daripada perkara yang dilarang oleh Allah Subhanahu wa taala. Jadi titik tolak hijrah sebenarnya adalah untuk seseorang tersebut mempelajari bagaimana dia mendekatkan diri kepada Allah. Hmm. Bagaimana dia berniat dalam tujuan hidupnya kepada Allah. Nah, jadi bukan hijrah semata-mata dengan makan, dengan tempat. Tapi hijrah adalah bagaimana diri hamba tersebut dia menumpukan apa yang dilakukan di atas muka bumi sepanjang dia hidup kepada Allah. Seperti mana yang ditunjukkan oleh Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wasallam pengorbanan yang dilakukan oleh para sahabat ketika mereka berhijrah adalah kerana Allah dan Rasul bukan kerana diri peribadi mereka bukan kerana untuk mencari kekayaan dan seumpama dengannya. Karena kalau dicari kekayaan baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam Bebek berhijrah ke negeri yang punya apa ni emas dan perak. Yeah. Tapi kenapa Madinah dipilih oleh Rasulullah? Mm -hmm. Dan kalau inginkan ketenangan dan ke kemudahan, Nabi akan berhijrah ke Habsyah pada permulaan, mm -hmm. karena di sana ada raja yang memuliakan Rasulullah. Sallallahu Alaihi Wasallam. Tapi Nabi di, di dibawa oleh Allah, dituntut oleh Allah untuk berhijrah ke Madinah yang di sana dikelilingi dengan musuh, mm -hmm. dikelilingi dengan ujian oleh Allah Subhanahu Wa Taala untuk menunjukkan dan memberikan panduan kepada kita semua bahawa at-tadhiyah pengorbanan yang besar itulah yang akan mendekatkan hamba tadi kepada Allah. Jadi tujuan utama Allah. Tujuan utama Sayyidina Rasul sallallahu alaihi wa alihi wasallam bukan selain daripada itu. Maknanya hijrah mengajar kita untuk menjadikan Allah maqsudul kull. Allah adalah tujuan yang utama. Sayyidina Rasul adalah pemimpin yang utama kepada jalan tujuan tersebut dan juga Nabi sendiri adalah tujuan juga kepada kau tadi sebagai pintu kepada Allah Azza wa Jal. Hmm. Itu yang dimaksudkan dengan hijrah yang membawa kita kepada Allah dan kepada Sayyidina Rasul Sallallahu Alaihi Wasallam. Alhamdulillah baik Kepada semua pendengar Radio Malaysia Kedah FM Kita akan berat seketika Dan Alhamdulillah Kepuasan yang sangat menarik Yang pastinya untuk anda Di segmen terakhir nanti Ada lagi kepuasan untuk anda semua Yang pastinya terus kekal bersama kami Untuk hijrah kali ini Sangat-sangat baik untuk anda dengarkan Terus bersama kami selepas ini Jom ikut sunnah Terima kasih kepada anda semua Yang terus kekal lagi bersama dengan kami Dalam podcast Jom Ikut Sunnah Alhamdulillah Terima kasih kepada anda semua Yang terus bersama Daripada awal Sampailah ke saat ini Yang pastinya Setiap ilmu yang disampaikan oleh Tuan Syekh InsyaAllah Sama-sama kita praktikan Dan juga sama-sama lah Kita uh, Sewarkan kepada rakan-rakan kita InsyaAllah Baik dan untuk ketika ini juga uh, Nak tahu perkenaan yang lebih lanjut lagi Di simpanan hmm. yang terakhir ni yeah. uh, Berkaitan dengan Huraikan kepentingan Menetap uh, Matlamat Hijrah yang seimbang di antara dunia dan juga akhirat insyaallah. Nah, baik. Right. Uh, perjalanan seorang mukmin di atas muka bumi ini dia uh, bukanlah perjalanan yang sia-sia. Ya. Yeah. Jadi kita bukan dilahirkan untuk tidak mengetahui tujuan. Mm -hmm. Saya selalu menyebut bahawa ini kepada para murid saya di pondok dan kadang-kadang dalam ucapan-ucapan saya saya selalu sebut juga perkara ini yeah. yaitu iaitu barat mereka mencari-cari maksud kehidupan mereka. Mm -hmm. Jadi uh, ada di antara penulis pada zaman dulu yang mereka uh, ahli falsafah barat mm. mereka mengumpul buku-buku yang luar biasa disebut dengan the great books mm. yang disusun lebih kurang dalam 400 buku uh, yang dimuatkan dalam uh, lebih kurang 48 jilid mm. uh, yang disebut dengan encyclopedia the great books mm. jadi buku tu ada dijual di apa ni di UK di US dan dalam tu ada 400 buah buku. Baik, kenapa buku tadi ditulis? Dan ringkasan buku tersebut dilakukan oleh Mortimer J Adler dalam tulisan dia The Great Ideas from the Great from the Great Books. Jadi Great Idea daripada the Great Books. Uh -huh. 400 buku tadi diringkaskan oleh dia jadi satu jilid buku lebih kurang dalam 700 muka surat. Yeah. Jadi apa tujuan buku tadi ditulis? Buku tadi ditulis adalah untuk memberikan perhatian kepada barat kerana Barat tertanya Kenapa kita hidup? Kemana kita akan pergi? Dan apa ni? Apa tujuan yang mereka lakukan di atas muka bumi? Kata kata Maulana Syekh Ali Jum'ah kalau seorang tadi apa ni seorang barat membaca buku tersebut maka kita akan tahu bagaimana peradaban barat tadi dibina, dibentuk atas dasar apa. Islam telah meletakkan tujuan pada permulaan perbahasan di dalam Al-Quranul Karim bila mana disebutkan Iqra' Bismirrabbika alladhi qalaqa bacalah olehmu wahai Sayyidina Rasul dengan bantuan nama Allah Azza wa Jalla maknanya kita berhidup di atas muka bumi ini dengan ilm dan kemudian dipandu oleh Allah yang kedua Allah Ta'ala menyebut Wama ma qalaqtu al-jinna wal-insa illa liya'budun awal lagi telah disebutkan oleh Allah bahawa tujuan kita hidup adalah untuk menyembah Allah dengan makna liyarifun untuk mengenal Allah azza wajalla. Jadi muslimun telah selesai dia punya hadaf kehidupan dia. Maka barat yang masih tercari-cari sehingga terpaksa mengarang kitab sampai 48 jilid dengan 400 buku dan disebut kata ini adalah buku-buku hebat yang perlu dibaca oleh seorang barat. Yang mereka pun mungkin tak baca pun. Ya, <laughs> dibaca oleh ahli akademik saja. Tetapi uh, pun begitu masih lagi mereka terhoyong-hayang dalam perjalanan. Muslimun diberi panduan oleh agama Allah Subhanahu Wa Ta'ala dengan perkara tersebut. Dan baginda Nabi menunjukkan semua perkara tadi kepada kita. Maka hijrah yang dilakukan oleh Nabi adalah salah satu daripada titik tolak kepada untuk perjalanan kepada perkara tersebut. Mengenalkan umat kepada Allah Azza wa Jalla. Kalaulah baginda Nabi tidak berhijrah ke Madinah Al Munawwarah maka mungkin kita sekarang ni masih lagi berada di tanah air kita dalam keadaan yang tidak diberikan dengan dengan keadaan yang kita dapatkan sekarang maka uh, pengorbanan yang dilakukan oleh para sahabat Nabi perjuangan yang dilakukan oleh mereka tahqiqul hadaf ya. dan menjalankan apa yang mereka inginkan dengan keinginan dan tujuan yang Allah Taala tunjukkan tadi kepada Sayyidina Rasul menyebabkan umat ini mendapatkan kebahagiaan. Maka perlu bagi kita untuk melaksanakan hijrah tersebut sebagai umat baginda nabi dan bersyukur dengan diutusnya rasulullah ialah dengan menjalankan kembali apa yang dijalankan oleh rasulullah melakukan apa yang dilakukan oleh rasulullah berniat dengan apa yang diniatkan oleh rasulullah itu yang patutnya kita lakukan maka permulaan hijrah ini patut kita dahulukan dalam niat kita adalah untuk berniat seperti nabi niatkan apa yang diniatkan oleh rasulullah nabi niatkan kebaikan kepada umat nabi maka perlu bagi kita sebagai umat Rasulullah saya berniat seperti yang diniatkan oleh Rasulullah. Hmm. Kalau lah setiap orang berniat pada setiap pagi begitu, adakah dia akan tipu orang? Hmm. Tak, kerana Nabi kata tidak, mukmin tidak akan menipu orang. Hmm. Adakah dia akan melakukan rasuah? Dia hmm. tidak akan melakukan rasuah. Adakah dia akan menindas rakyat? Tidak akan menindas rakyat. Hmm. Adakah dia akan melakukan kekejaman kepada isteri? Tidak akan lakukan kerana khairukum man khairukum li ahli, wa ana khairukum li ahli. Dan adakah dia akan melakukan kezaliman kepada anaknya? Adakah guru akan mengabaikan murid? Adakah seorang bos dalam syarikat akan mengabaikan pekerjanya? Dan melakukan perkara tersebut. Jadi ini semua kalau dilakukan oleh umat. Hijrah ini dilakukan. Diniatkan dengan niatnya Rasulullah. Maka seluruh kebaikan akan datang kepada umat Nabi Muhammad SAW. Jadi perlu bagi kita untuk menghadirkan perkara tadi. Hadirkan semula makna hijrah. Hadirkan semula niat-niatnya Rasulullah. Hadirkan semula niatnya para salihin dan para awliya Allah. InsyaAllah kita akan berhijrah bersama dengan mereka dan berada di bawah naungannya mereka kelak di akhirat nanti amin ya rabbal alamin Alhamdulillah, itu perjalanan berkenaan hijrah yang telah membawakan satu perubahan titik yang penuh bermakna jadi kepada ada semua, insyaAllah sama-samalah kita ambil uh, tentang topik yang telah dibawakan untuk kali ini, dan Alhamdulillah sekali lagi terima kasih banyak kepada Tuan Syekh yang menanti atas perkongsian dalam program Jom Ikut Sunnah ketika ini yang mana pada hari ini bersempena dengan tahun baru hijrah, iaitu uh, hijrah permulaan menuju kejayaan dunia dan dunia akhirat, memberikan manfaat dan juga memberikan ruang untuk kita yang lebih teliti dalam mengamalkan sunnah Rasulullah SAW dengan ilmu dan juga kefahaman Di tahun baru uh, Hijri Jadi ingatlah Setiap amalan yang dilakukan Dengan ikhlas Dan bersandarlah Dengan ilmu yang sahih InsyaAllah Allah, Allah Ta'ala akan memberikan ganjaran Yang sebaik-baiknya daripadanya InsyaAllah Jadi uh, Terima kasih juga di ruang kelima Terima kasih kepada Setiap bersama kami Daripada awal hinggalah akhir Jangan lupa untuk anda mengikuti Episod-episod yang seterusnya Dalam Jum'at Ikut Sunnah Kerana semakin kita kenal Sunnah semakin dekat kita dengan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Jadi insyaallah kita jumpa lagi pada episod yang akan datang. Jadi kepada anda semua jangan lupa untuk sebarkan kepada rakan-rakan anda untuk sama-sama kita -sama dapatkan ilmu yang akan diberikan kepada anda setiap minggu bersama dengan Tasha insyaallah. Sampai jumpa Tasha. Ya. Assalamualaikum. Kita jumpa lagi. Jom ikut sunnah minggu depan.